merujuk kepada prestasi kewangan tahun 2019 kepada bajet kita yang defisit, kita mendapat surplus pada tahun baru. Saya percaya pelaksanaan dasar dan penilaian prestasi serta pencapaian dan kejayaan sepanjang tahun 2019 yang lalu akan menjadi panduan dan persiapan bagi kita menghadapi cabaran tahun 2020. Sesungguhnya, kesepaduan kepimpinan kerajaan negeri bermula dari Menteri Besar, Timbalan Menteri Besar dan Barisan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri dengan kerjasama erat warga perkhidmatan awam yang diketuai oleh Yang Berhormat Datuk Kaya Setia. Sosok kerajaan negeri telah menterjemahkan kejayaan yang telah mengharumkan nama negeri. Pemimpin kerajaan negeri dan penjawat awam saling berganding bahu antara satu sama lain. Kuat akar kerana tunjang, kuat tunjang kerana akar. Padi bendang sudah diikat, lalu disimpan di atas para. Penjawat awam sama muafakat, negeri mampan ranya sedia.